Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bertemu kembali untuk Graduate Success Attribute UHAK 1012 dan kali ini kita ingin membicarakan berkenaan dengan tajuk Enterprising Skill. Apa yang dimaksudkan dengan entrepreneurship? The origin of word entrepreneur was originally used to describe people who take on the risk between buyers and sellers or undertake a task such as starting a new venture. Ini yang dimaksudkan dengan entrepreneur. Difference between an inventor and an entrepreneur. An inventor creates something new. However, an entrepreneur puts together all the resources needed, the money, the people, the strategy, and the risk-bearing ability to transform the invention into a viable business. Jadi di sini dapatlah kita fahami bahawa inventor atau orang yang menemukan sesuatu adalah mereka yang telah membuat sesuatu yang baharu. Tetapi kita entrepreneur atau dalam bahasa Melayunya ialah usahawan, ialah mereka yang meletakkan semua aspek menjadi satu. Aspek tersebut kemungkinan besar ialah duit atau modal, people, pengguna, pembuat dan sebagainya, ahli syarikat, strategi, cara-cara untuk menjual barang, membuat barang dan sebagainya, dan juga sanggup untuk menanggung risiko tentang apa-apa sahaja yang berlaku ke atas invention tersebut, ke atas satu penemuan supaya ia kekal menjadi sebuah perniagaan. Entrepreneurship is the process by which individuals pursue opportunities without regard to the resources they currently control. The essence of entrepreneurial behavior is identifying opportunities and putting useful ideas into practice. The set of tasks called for by this behavior can be accomplished by either an individual or a group and typically requires creativity, drive, and a willingness to take risks. Kita mengambil contoh founder of eBay, Pierre Omidyar. All these qualities were exemplified by Pierre Omidyar, the founder of eBay. Omidyar saw an opportunity to create a marketplace where people could find each other online. He risked his career by quitting his job to work on eBay full-time, and he worked hard to build a profitable company that delivers a creative and useful service to its customer. Entrepreneurs add value to scarce resources. All resources, for example, wood, coal, oil, etc., that cost money are scarce. Entrepreneurs add value to scarce resources by shifting them from areas of lower to higher productivity. Ini membawa maksud seorang usahawan boleh menukarkan sesuatu yang pada asalnya tidak kurang mempunyai nilai atau berharga rendah kepada sesuatu yang berharga tinggi. The economic question. An economy is a country's financial structure. It is the system that produces and distributes wealth. What should be produced? When will it be produced? How will it be produced? Who will produce it? Who gets to have what is produced? Ini merupakan beberapa soalan yang selalu bermain di kalangan minda usahawan. Mereka bukan sahaja memikirkan apa yang ingin dihasilkan, tetapi bila perlu ia dihasilkan, bagaimana ia dihasilkan, siapa yang perlu menghasilkannya, dan siapa yang mampu untuk mendapatkan kelebihan daripada produk yang dihasilkan.
Mengapa kita sering ditekankan dengan entrepreneurship akhir-akhir ini? Ini kerana kita kata beberapa kelebihan yang tidak ada pada mereka yang makan gaji berbanding dengan seorang usahawan ialah seorang usahawan mampu untuk control overtime kerana usahawan yang akan menentukan bila ia bermula, bila ia perlu berakhir membuat kerja dan jadual adalah berdasarkan mereka sendiri. Kemudian, usahawan juga merupakan salah satu keperluan terhadap kehidupan. Jika semua orang makan gaji, kita kata balance pekerjaan di dunia ini mungkin tiada. Ada pihak yang perlu menjadi orang yang mengambil upah, makan gaji. Ada pihak yang perlu menjadi usahawan. Ada pihak yang perlu menjadi pengguna dan sebagainya. Kemudian usahawan juga mampu untuk menggunakan kreativiti masing-masing dan juga ownership, hak milik masing-masing ke arah yang lebih baik atau menjadikan mereka menambah keuntungan daripada apa yang mereka ada. Usahawan juga mampu untuk control over compensation, salary, wage, dividend and commission. Dan juga entrepreneur selalunya control over working condition. Entrepreneur boleh bekerja daripada rumah, boleh bekerja dengan baju biasa atau mengikut kehendak masing-masing. Cost and benefit of entrepreneur. Cost, business failure, obstacle, loneliness, financial insecurity, long hours, and hard work. However, its benefits, you have independence, satisfaction, financial reward, self-esteem, and contribution to society. Ini di antara beberapa risiko, kos, dan juga beberapa keuntungan jika anda menjadi usahawan. Kita tidak mengatakan bahawa makan gaji itu tidak baik, tetapi kita diberi peluang dengan kursus ini membuka minda pelajar bahawa tidak salah untuk kita melakukan perniagaan. Dan perniagaan itu mempunyai pelbagai benefit seperti yang dinyatakan di sini, tetapi jangan lupa bahawa ia datang dengan satu risiko yang lebih besar, kerana jika kita melihat beberapa usahawan terkemuka, mereka sebenarnya sebelum ini telah gagal beberapa kali. Ada yang gagal sampai diisytiharkan bankrupt, ada yang terpaksa menjual semua harta benda mereka dan sebagainya. Contoh yang paling mudah kita ambil ialah AirAsia. AirAsia bermula dengan syarikat yang berharga yang Tony Fernandez telah membeli satu syarikat kapal terbang yang gagal untuk menghasilkan keuntungan dengan harga RM1. Tetapi AirAsia terpaksa menanggung hutang 200 juta. Itu maklumat yang saya terima. Jadi kita lihat bahawa untuk memulakan bisnes, kita kata kita memerlukan satu pengorbanan. Oleh itu, ada setengah kajian mengatakan bahawa businessman sebenarnya ataupun entrepreneurship, kita kata hanyalah 10% sahaja daripada penduduk dunia yang mampu untuk menjalani entrepreneurship. Tetapi entrepreneur ataupun bisnes, perniagaan, usahawan ini merangkumi ataupun 10 orang yang 10% tadi menguasai ataupun berkongsi 90% ekonomi dunia. Source of opportunity for entrepreneur, so they are alert to use new technology to produce a new product, use an existing technology to produce a new product, use an existing technology to produce an old product in a new way, find a new source of cheaper resources, develop a new market for an existing product. Dan seorang usahawan, mereka perlu untuk mempunyai satu sifat mampu untuk lebih kreatif daripada orang lain
di dalam menghasilkan produk, sama ada produk itu baru atau lama, atau memberi nafas baru terhadap satu produk yang lama. Contohnya macam Grab dan Uber. Grab dan Uber pada asalnya adalah sebuah industri taksi. Kita naik sebuah kereta, kita pergi ke sesuatu tempat dan kita perlu bayar kepada pemandunya. Tetapi industri taksi ini satu ketika telah merundum. Kita bukan ingin untuk mengutuk pemandu taksi, tapi kita dapat lihat sendiri bahawa jarang kita lihat orang-orang muda ingin menjadi pemandu taksi. Selalunya pemandu taksi adalah setelah mereka berhenti kerja dan mereka ingin membuat something yang agak ringan, mereka menjadi pemandu taksi. Tetapi Grab dan Uber mampu untuk mengubah situasi ini supaya ia menjadi satu bidang pekerjaan yang diminati ramai, sehingga kan kita lihat ramai di antara pelajar-pelajar universiti yang belum mempunyai kerja tetap mengambil peluang untuk membawa Grab dan Uber, kerana ia telah memberi nafas baru kepada satu teknologi lama, satu sistem lama. So, ini adalah salah satu ciri-ciri usahawan yang kita kata agak menarik untuk kita perhatikan. Terdapat 5 routes ataupun 5 punca untuk kita mendapatkan peluang, iaitu kita melihat problem yang berlaku dalam sesuatu keadaan, kita melihat perubahan yang perlu dibuat, kita melihat apakah invention terkini yang boleh kita usulkan, kita melihat competition, kerana dengan competition kita akan bergerak dengan lebih maju, dan kita perlu juga melihat technological advance. Where others see problems, entrepreneurs recognize opportunities.